to ask all of you to open your mic. Open your microphone. We would like to do apa? Nak buat apa? Sebelum belajar nak buat apa dulu? Sampai pukul 11:30. Okay, kita nak pray dulu. Boleh? Kita doa dulu. Sini kita. Boleh. Okay, baca doa dulu. Let's pray. Okay, 1, 2, 3. Bismillah. Bismillah. Mana? Baca, siapa yang baca doa? Okay, lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah Okay. Sudah baca doa. Okay. So, ada. Okay, dah baca doa. Okay, kita ada buku teks tak? Ada buku teks? Okay, ada buku teks. So, kita buka buku teks. Page 41. 41 baik. Kenapa? Raisha, apa yang lucu tu? Kenapa ketawa seorang-seorang? Abang nak pakai kamera. Okay. Tak apalah. Okay, so sekarang kita buka page 41. Minggu lepas kita dah belajar ni animal, but we like to go to textbook first. Okay. So kalau kita nak baca, kita turn off. Boleh turn off microphone. Jom, Tuan Yusra tutup microphone dulu. Turn off. Okay. Jom kita tengok buku teks. This one. Hello. Okay. So I make it bigger. Okay, so animals, page 41. Siapa lagi belum tutup microphone? Jom tutup microphone dulu. Turn off your microphone. Turn off the microphone first. Alisa Nurhana dengan Zahid Firas. Sekejap, kita nak baca sekejap, boleh? Tak apa, nanti kalau cikgu panggil nama lagi, cikgu akan turn on untuk kamu. Okay, kita tengok muka surat 41 ni. These are two rabbits here. But, tengok ni, apa yang peliknya? Dia ada horns. Tengok, ada tanduk. Ada tanduk. Biasanya tak ada tanduk, ada telinga je yang panjang. A long ear lobes. But in this textbook, kita tengok dia ada telinga besar, lepas tu ada lagi tanduk. Dia kata, how do I get inside the hole? Kalau dia ada tanduk, macam mana nak masuk dalam? Siapa tu? Okay, turn off your microphone first. Okay, cikgu tutup sekejap. Lepas ni cikgu panggil nama. Okay, so kita tengok ni. Dia tak boleh nak masuk dalam rumah dia. Dia cannot get into the shelter sebab dia orang ada horns. So dia cannot get into the shelter. This is not suitable for the rabbit, tak boleh masuk rumah. So they got different body parts because they are living in different places. So is it suitable for them to have horns? No, they don't have. They supposed to not have horns. Okay, now let's go 42 and 43. Dia bersambung muka surat ni, 42 dengan 43. Dia bersambung muka surat dia, ada beberapa animals and they have different body parts. Like the horse, they got tail, they got head, they got body. And then the horn on the rhinoceros macam ini, dekat hujung, dekat hidung dia, on the nose. The rhinoceros, they also got horn but different with the cow and the buffalo. And then we got the bird here. This is a pecan bird. Dia apa dia buat ni? Dia ada beak, dia ada wing, ada feather.
ada sayap dan ada juga bulu pelepah. Kemudian turtle and snail, tortoise and snail, they got as a shell, but they have different kind and shape of shell. Ada bentuk yang berbeza shell diorang ni. Kemudian crocodile, dia ada skin, but their skin is hard skin. Next page is the deer and goat. The goat also got horn, but the horn is smaller than the deer's. Kamu tengok deer ni besar dia punya tanduk. Tadi ada tiga ekor je. Rhinoceros pun ada horn juga. Tapi mereka ni ada di atas kepala. Tapi rhinoceros on the nose. Lepas tu ada lagi butterfly and the dragonfly. They also got wings and antenna. They have same body parts, but they have different shape and type. Tengok ni, wing ni besar, but this wing is oval ataupun kecil, small. And then the duck and the frog got webbed feet. What is webbed feet? Kita kata kaki berselaput. Kaki dia ada selaput di antara kaki dia. Apa kegunaan dia? Nanti kita tengok apa kegunaan kaki dia macam ini. And this fish got fin and scale for the fish to swim. Okay, kita pun yang ni lah yang cikgu ada minta kamu buat muka surat 44 ni dengan 45 ni. So I see that you have made very well done on this activity. Ada yang buat warna-warni, kamu ada pilih yang burung ke, ada yang pilih ketam, kuda dan sebagainya. Ha, tengok ni. Ini mobile yang kamu dah buat sebelum cuti lagi kamu dah buat dah. So very good. Lepas tu cikgu ucapkan terima kasih juga kepada kamu punya parents sebab membantu kamu buat ni. Cikgu ada tengok dekat Google Classroom tu ramai yang sudah submit. Very well done. Congratulations. Thank you juga kepada mak bapak yang membantu. Okay, we go to another page 46. Kita nak tengok tujuan dia. Kenapa dia ada ni? So the crocodile have hard skin untuk protect their body. Dia ada kulit yang sangat keras. Jadi kalau ada musuh, dia tidak akan tercedera. So will not get injury. Easily injured by their enemy. So itu kegunaannya hard skin ni. Self-protection. Cikgu highlight dekat sini lah. Cikgu besarkan sikit. I zoom in. Okay, you see this is for self-protection. And also, dia, crocodile ni ada webbed feet like the frog. What is it for? The webbed feet is for swimming. Dia nak berenang. Dua-dua ekor jenis ni. Tadi kita ada one more is duck. Kan? Duck pun also got webbed feet. So, dia di dalam air, kaki dia, dia boleh berenang dengan laju kerana dia ada webbed feet. And then, the fish use the fin to swim. Dia nak guna apa fin dia. Apa fin ni kita panggil sirip dekat atas. Dekat bawah pun ada juga. Last time, I still remember when we do the whiteboard activity kan. Ada yang tulis dorsal fin. Maksudnya, fin yang di atas ni lah, sirip di atas. So dorsal fin. Tak apalah kalau kita jumpa dekat internet memang banyak. And also the fish also use this the tail for steering. Apa steering? Maksudnya nak memandu arah dia di dalam air. Dia gunakan ekor dia. Okay. So kalau kamu tengok sini dia bagi satu, dua, tiga contoh sahaja. Ada lagi empat for the buffalo. Also got horns for protection, to protect themselves. Tengok ni, ada horn dekat ada dekat hujung dia punya hidung, ada juga on its head, ada yang tanduk yang besar, ada tanduk yang kecil. They are all for their protection. And this one, both of them have wings, tapi wings mereka ni this one from feather, but it's not from feather. So ini ada daripada bulu pelepah. Ini bukan bulu pelepah, tetapi mereka dua ni ada sayap for them to fly, so they can fly. So ada beberapa saja yang ditunjuk dekat sini. Kalau kamu tengok ada haiwan yang mempunyai ciri-ciri pada badan mereka yang sama, tetapi mereka tu haiwan yang berbeza.
Okay, so okay, muka surat 47 ni, ini kita skip dia. We are going to do the exercise later. Okay, kita nak tengok 48. Dia kata ada haiwan yang sama. Apa yang sama antara empat-empat ekor ni? If you can see, they have same number of legs. Cows have four legs. Ada empat kaki. Cats also has four legs. Ada empat juga. Rabbit and hamster also have four legs. Ada empat kaki. Semua ada empat kaki. They got tail. Every of them got tail. But the cow and the cat has long tail. Tapi kalau misalnya hamster dengan rabbit, they got short tail. Tapi yang paling penting, dua empat-empat ini, they have something which is similar. Similar tu kita panggil sama. Which is the fine hair, bulu halus. Semua ada bulu halus. Cat, kau pun ada walaupun sedikit, ada bulu halus. Kemudian hamster got so many and also this one got fluffy. Gebu je bulu dia, kan? So they have same characteristic. Apa yang berbeza antara mereka ini? So kita tengok dekat sini, the ear lobes, telinga dia tidak sama, kan? Kalau telinga lembu, telinga kucing, telinga hamster and telinga arnab ni, the rabbit got the biggest or the largest ear lobes. Ada yang paling besar. Yang lain tu kecil-kecil je semua. Okay, ada yang baru masuk. Okay, sorry, cikgu admit sekejap. Okay. And then, ada lagi yang berbeza, which is kalau haiwan-haiwan yang lain, kecuali hamster ni, semua ada long legs, kaki dia panjang. Ini pun kaki dia panjang. Ini pun kaki dia panjang. The longest one is the cow lah, kaki dia paling panjang. But for the hamster, kaki dia short leg. Lepas tu kamu tengok ni, ini ada whiskers. Ini pun ada whiskers. Hamster got whiskers, cat got whiskers, and the rabbit also has whiskers. But the cow does not has whiskers. Dia tidak ada whiskers. Apa tujuan ada whiskers? Agak-agak kamu. Kenapa kena ada whiskers kepada kucing ni? Ada misai. Kenapa ada misai? Okay. So, ada di sini dia cakap dalam kotak warna biru ini, there are different animals with similar parts of the body. Ada haiwan yang berbeza-beza tetapi mereka mempunyai anggota badan yang sama. Okay, so 1C, cikgu sekarang nak beralih kepada buku aktiviti pula. Yeah, if you got your activity book, kita belum lagi buat buku aktiviti. Cikgu rasa dah lama tak buat buku aktiviti. We are going to do page 29. Buku aktiviti yang warna biru tu. Buku teks tadi yang warna hijau. So sekarang buku aktiviti, nak guna buku aktiviti warna biru. Nanti bila dah habis semua kita dah siap belajar, cikgu nak guna buku latihan pula yang ada untuk kita menulis tu. Tapi itu tak apa. Itu lain kali kita rancang dia. Kita nak guna buku aktiviti page 29. Harap-harap kamu dah ada buku depan mata kamu, buku aktiviti tu. Kita nak menjawab bersama-sama. Cepat-cepat siriakan buku aktiviti berdekat dengan kamu. And also have your pencil with you. Yes, yes, yes. Page 29. Latihan saya di rumah saya. Tak apa. Nenek saya. Oh, ya ke kamu dekat rumah nenek ke? Oh, kalau macam itu, macam inilah. Kamu tulis dulu apa yang cikgu tulis hari ini dekat mana, dekat buku tulis. Nanti kamu, kalau kamu dah ada buku tu, nanti kamu tulis mula dalam buku aktiviti, boleh? Sebab kalau tidak nanti kesian kamu, ketinggalan kamu tak buat latihan. Tak apa cikgu, tak ada masalah. Cikgu tahu ada yang tak ada buku. So kalau tak ada buku, kamu tulis dulu dekat kertas kosong pun bolehlah. Kamu tulis dekat kertas kosong. Kamu tulis tarikh hari ini, 5th Julai, 5 hari bulan 7. Kamu tulis dulu apa yang kita jawab hari ini. Nanti kamu ada buku, kamu tulis semula dalam buku. Okay, so are you ready to answer the question in page 29? Kita jawab bersama-sama tau.
Jawab bersama-sama. Kita jangan cepat sangat, jangan lambat sangat. We kita bersama-sama. We do this to get together. Page 29. Ready ya? Danish Zikri ada kan? Ada buku Danish Zikri? Mana cikgu lama tak tengok Danish Zikri? Can you open your microphone? Danish Zikri ada tak? Lepas tu Zari Firas ada buku kan? Tuan Yusra ada buku tak? What happened to you? Where goes your book? You got your book, isn't it? Ada buku. Ada. Okay, okay. Ingat lah hari ni. Yes, yes, yes. Okay, very good. Okay, let's go, let's go. Okay, page 29. Kita nak jawab yang ini dulu. Dragon fly. Okay. Lepas dah ni ada. Okay. Now, page. Yeah, yeah, yeah. Let's go. Muka surat 29, 29. Belum lagi, belum lagi warna. Baru je nak start. Baru je nak mula ni, belum lagi warna. Lepas ni kita bagi kamu masa mewarna, mau? Okay, sekarang kita nak buat ni. Okay, parts of animal. Nak buat tentang parts of animal. Kita jawab bersama-sama. Okay, so label parts of the body of the following animals. Okay. Apa tu? Nak menyanyi ke? Siapa yang nak menyanyi tu? Kita bagi dia menyanyi. Zarif ke? Zarif Firas ke? Okay, so dengar cikgu cakap ni ya. Okay. Okay, cikgu tutup dulu mic kamu, microphone kamu. Okay, the dragonfly got three parts of the body. Okay, senang je kita mula daripada sini. This is the tail. So, kita aja and dengan betul. T A I L tail. T A I L ejaan dia T A I L tail. Jangan eja T A L E ya. Minggu lepas kita ada terjumpa murid yang jawab T A L E kan. So kita ajar yang betul sekarang. So yang kedua pula yang dia punya untuk terbang ni we call this as wings. So W. Okay, cuba biasakan lagi lah. Mana tahu. W I N G S wings. Wings. W I N G S wings. Ada empat sayap dia. Rama-rama pun ada empat juga. Dua yang kecil, dua yang besar. Okay, now here dekat depan ni, okay dekat depan ni, tapi dia tunjuk tu, kalau kita tengok betul-betul, dia sebenarnya tunjuk dekat kepala dia. Dekat kepala tu ada satu, ada dua pasang antena. So A N T E N N A antena. Ada dua antena dia dekat kepala dia tu. Okay, kita pergi tunjuk dekat betul-betul dia punya sana. Saya belum ya. Cepatlah Salin. Cikgu dah tunjukkan jawapan dia. Ingatlah Zari Firas, kita DLP student we learn in English. Okay, cepat-cepat. Okay, cikgu saya naikkan dekat sini atas sikit. What is it? What? Can you check at people's? I see three of you. Yes, I am using two account. What is it? What? Cikgu masuk guna satu guna laptop, cikgu pakai handphone satu. Ni. I don't know. Saya saya guna dua. Tak apalah sebab cikgu nak monitor, takut kalau misalnya cikgu ada masalah dekat laptop, cikgu buka dekat telefon cepat-cepat. Boleh? Kalau cikgu tiba-tiba cikgu terkeluar macam mana ni? Cikgu pakai handphone. Faham? Boleh Akid? Okay. Okay, go to the goat now. Goat. Okay, tadi dia ada yang ekor juga dekat belakang ni. So again, this is the tail. T A I L. Boleh tutup dulu microphone tu. Siapa tu? Akid ke? Turn off your microphone dulu. Kalau tidak nanti dia ada bunyi. Belum siap yang dragonfly. Belum siap lagi dragonfly? Cepatlah. Situ cikgu tunjuk. Okay, cikgu kecilkan sikit. Nah, supaya kawan-kawan dapat. Okay, so apa dia punya dekat atas kepala? It is horns. So H
F-O-R-N-S. Ah, cepat sikit. Zarifira kena cepat sikit. Cepat sikit, Salim. Siapa punya mikrofon, boleh tutup dulu sebab kita takut nanti kawan kamu tak dengar kita bercakap. Who is that? Lily. Okay. Hello Irham. Oh, menguap lagi ya. Apa tu? Irham baru masuk kan? Okay, tak apa. Okay, so tail, horns and the body is covered with fine hairs. Kita kata apa? Bulu, bulu halus. So, ini panjang sikit dua perkataan. Fine hairs. Okay, F, I, N, E. Okay, F. Lepas tu, perkataan yang kedua, hairs. H, A, I, R, S. Apa? Tak apa, kalau dah sudah kita tunggu kawan-kawan. Kita cuba untuk buat biar sama-sama siap. Nah, kita tunggu. Kalau kita dah siap, kita tunggu sekejap. Siap. Cikgu, saya sudah siap. Very good. Okay, Zarifira sudah ke? Dah jauh sikit? Cepat-cepat. Kalau dah siap, tutup mikrofon dulu. Ni cikgu nak minta Zarif tolong tulis cepat-cepat sikit sebab kita tak nak ada kawan-kawan kamu nanti dia boringnya tunggu. Lagipun semua dah tak sabar, cikgu rasa ni cikgu sebut nak main game. Kalau kita siap cepat, kita main game. Boleh? Cikgu dah siapkan. Okay, so kita buat muka surat terti pula. Cepat Zarif, Firas. Cepat-cepat Salin. Senang je ni. Yang ni muka surat di pertama ni senang je. Okay, page 30 now. Okay. Okay, dah very good. Okay, page 30, 30. Silap saya laju sangat. Okay, page 30, 30. Okay, so the importance of part of the body. Dia kata apa kepentingan dia, apa ke tujuan dia ada bahagian-bahagian anggota badan macam tadi kita baru siap baca. So kita pergi dekat yang pertama, the buffalo and the rhinoceros. Dia ada horns. So what is it for? Horns to, okay, so horns, okay, cikgu tanda dekat sini lah. Protect themselves. Very good. Horns help these animals to protect themselves. Okay, so cikgu tulis protect themselves. Very good. Themselves. Okay, Salina. Zila. Okay, horn is to protect themselves. Okay, now we go to another page. Yeah, bukan not another page. Question B, sorry. Okay, bird. Senang je. Bird have wings. Dragonfly also has wings. So wing is for them to what? Fly. Itu saja. Yes, very good. This fly. Is for them to fly. Fly je. Cukup. F-L-Y. Cukup. Yes. And fly. Then number three, C. They got, what is it? Fish. Ada fin. Fin. Frog got webbed feet. Yes, this is for them to swim. Swim. S-W-I-M. M. Swim. Fins, ni ikan ada fins. Frog has webbed feet. Kaki dia. Ni tengok kaki dia macam ni. Ada web kita panggil. Okay, siap kan? Muka surat 30. Kita pergi. Yes. Amat belum siap dari atas kali tu. Oh, lagi. Cikgu kecilkan. Belum. Okay, sekejap. Cikgu, saya sudah siap. Okay. Kalau kamu dah siap, tak apa. Kamu tak payah cakap. Cikgu tahu. Biasanya satu sini okey je. Tak payah cakap pun. Dia memang dah siap cepat.
Cikgu tahu siapa yang slow tu. Boleh? Okay, so sekarang ni, siapa yang tadi belum siap salin tu, kamu saya bagi masa sekejap untuk salin yang atas ni. Cepat. Okay, sementara itu kita pergi. Okay dah, cikgu pergi muka surat 31. Sementara tu cikgu nak minta kamu tutup mikrofon. Cikgu tak tahu siapa tu. Turn off your microphone, whoever it is. Sebab nanti kalau tidak ada bunyi banyak, nanti kawan kamu tak dapat dengar. Okay dah, okay dah. Kita pergi kepada 31. Okay, ini nak kena salin sedikit. Okay. Different. Okay, tutup mikrofon. Siapa tu? Tutup mikrofon. Dak Zarif Firas. Okay, lagi. Kita pergi kepada ni muka surat yang sebelah ni ada dua group. The group A and group B. So group A and group B. Group A apa yang sama mereka ni? Mereka ada wings, ada wings. And do you think that this ada wing? Okay, tak tahu kan? So cockroach, kalau kita dah tangkap, kita nak tangkap dia, nanti dia cuba untuk lari. Bila masa dia nak lari tu, dia akan cuba terbang. So dia got wings. What about here, the group B? This is a snail, crab and another kind of sea snail kan? Dua-dua ni siput tapi ada yang di laut, ada yang di darat. Ni sea snail macam ni cantik ni, panjang ni. They got shell. So what is the similar characteristic of them? This one got antenna and wings. And this one got only got shells. Dia ada shell. So kita nak tulis dekat bawah sini. Okay. Kita nak tuliskan yang ada wings saja cukup. Okay, cikgu besarkan dia dekat bawah sini. State the similar parts. Apakah similar part? Similar part maksudnya sama. Sama. Apa yang sama tadi? The group A got wings. So, wings. Write down right away. Jangan terlambat. Jangan terlambat. Wings. Okay, wings. Dekat group A. First tu, group B. Apa yang ada tadi? Ada shell. Tulis cepat-cepat. Shell. S-H-E-L-S. Shell. Ada shell. Okay, so sekarang kita nak pergi kepada yang bawah sini. Dia nak kita tuliskan contoh haiwan. Other animal. Tak boleh sebut haiwan yang sudah sama. Dia kata other animal. Yang lain. Tadi dekat group A, kita dah nampak ada rama-rama, ada sayap, ada belalang yang ada sayap, lepas tu ada cockroach ada sayap. Kita nak yang lain yang juga ada sayap. Siapa lagi? Okay, so kita pilih yang senang, mestilah burung. So kita nak satu nama burung. Cikgu nak tulis nama satu burung. Okay, pigeon. Pigeon. What is it? Kamu nak cakap apa tu? Jangan buka mikrofon kalau nak buat bunyi. Nanti kawan kamu tak dengar cikgu mengajar. Tadi boleh kami belum tadi kami belah. Hani? Okey lah. Ni sekarang. Hani yang ni dulu. Yang ni dulu. Okey. Kemudian group B. Dia dah bagi yang shell tu. Ada snail. Lepas tu ni pun another snail. Lepas tu ni crab. Siapa lagi ada snail, ada shell? Senang. Turtle. Kita pilih turtle. Very good. T-U-R-T-L-E. Turtle. Ada pigeon, ada turtle. So mereka ini boleh lagi. Kalau nak kamu nak jawab lagi pun boleh. Pigeon. Siapa lagi yang ada sayap? Banyak sebenarnya. Ladybird also got wings. Sebab tu dia boleh terbang. B, ada turtle dekat shell. Siapa lagi ada shell? Tortoise. So banyak ni. Okay, so kita pergi page 32. Cepat-cepat sikit. Cikgu harap kamu cepat. Okay. Tunggu. Cepat-cepat. Cepat-cepat-cepat-cepat. Cepat sikit tulis. Saya sudah habis. Kalau dah siap, tunggu. Kalau siap, tak apa. Tak payah buka mikrofon. Kalau dah siap, tunggu sekejap.
Okay. Okay, okay, okay. Okay dah, 32. Okay, so 32. Okay, ni ada 3 ekor hari. Aduh, cepatlah siapa tu. Kenapa lambat sangat? Ah, cepat sikit. Kesian kawan kamu tunggu kamu kalau kamu lambat. Cepat sikit. Cepatlah. Ni nak masuk banyak ni muka surat ni. Kalau kamu lambat nanti kesian kawan kamu tunggu. Boring dia orang. Lepas tu bila lagi kita nak main game. Asyik-asyik buat tulis-tulis je. Okay, so page 32. We are different. Okay, we are different. Berbeza. Berbeza. Okay, apa yang berbeza? Haiwan ni berbeza. Rama-rama, the butterfly, the fly, dragonfly. Semuanya fly. Tapi mereka adalah haiwan yang berbeza. So apa yang sama mereka ni? Mereka tiga-tiga ni ada wings. So kita tuliskan wings. Sini wings. Dragonfly also have wings. And the fly also has wings. Semua tulis wings. Sebab semuanya sama ada wings. Okay boleh? Okay, tiga-tiga tulis wings. We write wings. Sebab tiga-tiga have same characteristic. Tetapi okay, kita pun pergi turun kepada soalan di bawah. Okay, dah kan? Okay, number one, are these animals the same? No, kita write down here, no. They are not same animal. No. Okay. No, they are not the same. Ada lalat, fly, kalau dragonfly. Kita panggil apa? Pepatung. Kalau rama-rama, butterfly. Okay, do the animals have similar parts of their body? Yes, dekat number yes, two. Possibly. Yes, they have similar type of body. Sorry, parts of body. So, no, yes. Dekat bawah ni kita nak tulis something else. Complete the conclusion below. So, there are different animals, but they have similar parts of body. Okay, ni cikgu besarkan supaya kamu boleh tulis cepat sikit. So there are different, D-I-F-F-E-R-E-N-T, different animals. There are different animals. Apa maksudnya different? Berbeza. But they have similar, sama. Similar, sama. Different, berbeza. Senang je. Okay, right away, write down. Okay, write down. Dah siap kan? Okay, cikgu nak. Cikgu, saya tak tahu. Tak tahu apa tu? Tu cikgu tengok ah. Yang mana kamu tertinggal? Soalan mana yang kamu tertinggal? Ni, dah salin dah yang ni? Yang wings sudah. Wings sudah. Atas ni ke? Oh, atas ni cuma kamu tulis. Okay, number one, you write down no. Okay, saya dah buat ni. Kata nombor tiga. Yes, lepas tu number three, different, similar. Nampak tak? Nampak kan tulisan cikgu? Tak. Okay, tu? Ni boleh ya? Ni dekat kotak ni. Okay. Dah? Okay, cikgu nak pergi muka surat yang seterusnya. 33. Okay. Apa? Sampai 33 dah. Belum tahu lagi. Kita nak cuba cepat-cepat habis ni. Ada berapa lagi muka surat? 33. Okay, tak apa. Kalau macam tu, kita buat bersama-sama. Kalau siapa yang dah buat sendiri tu, tak apa, kamu check. Okay, so this one in this picture ialah. Okay, tak apa. Cikgu tahu kalau kamu dah buat sendiri tu, what to do lah. Cikgu cakap buat bersama-sama kan.
Lain kali kita buat bersama-sama, biar sama-sama siap. Jangan sama yang ada yang cepat, ada yang lambat. Cikgu tunggu dengan murid. Kalau kamu lambat, cikgu tunggu. Okay now. The hamster, kita buat sama-sama. Tak apa. It's okay. Tak apa. Tick the suitable boxes bagi hamster dengan buffalo. This is a hamster, this is a buffalo. So, the hamster got hat. Yes. Kita tick dia. The buffalo got body. Yes, also got body. What about tail? Got tail but short tail. So we tick yes. Cepat tick dia. And then fine hair. Ada tak fine hair? Ada fine hair. Tadi kita tengok buku teks. Dia ada bulu yang halus. And horns. Do they have horns? No. This hamster don't have. Yang tadi tu. Horns. Okay. 31 tu. 31. Ya. Dekat sini ke? Boleh? Cikgu saya bagi satu minit untuk yang terlepas tadi. Okay. Yang lain tunggu sekejap lah. Okay, so okay, sudah ke? Sudah. Okay, so kita pergi. Okay, kita pergi 33 tadi, back to the hamster and the buffalo. Okay, so the buffalo, so kita nak buat yang buffalo pula. So the buffalo got head, yes. And then body also has. The tail ada and it is long tail. So sorry. Hamster sedang horn. Dah cikgu tanda no kan ni? Betul lah cikgu tanda. Kesalah cikgu tanda. Betul lah cikgu tanda. No horns. Okay, tail, buffalo. Yes. Fine hair. Yes, the buffalo also fine hair like the cow tadi. Cow ada fine hair tapi dia ada sedikit saja. So kita kata yes, walaupun dia ada sedikit. And then the buffalo has horn. Itu dia. So dia ada horn but the hamster has no horns. Betul lah cikgu tanda no dekat sini. No, yes. Dekat tepi. Tengok betul-betul cikgu tanda. Dekat kotak yes ada 4. Lepas tu no ada 1. Tapi buffalo all ada 5 yang yeses. Okay now. Okay so kita nak warnakan dekat sini. Keluarkan satu saja pensel warna yang paling kamu suka. Your favorite color. Warna apa-apa saja. Kita nak warnakan secepat mungkin. Saya punya favorite color pink. Very good. Okay, apa kata kita guna kamu punya favorite color lah macam itu. Okay, so kita nak warna ini. Macam tadi juga, tadi kita tulis. Tapi sekarang kita nak warna. So, color the correct answers. There are different animals. Color yang ini. Color the first box yang atas ni. Okay, warna dia betul-betul dengan kemas. Kalau boleh jangan keluar daripada garisan, biar kemas. Okay, different animals but they have same parts of the body. Yes, so color warna pink juga. Sama, guna pensel warna yang sama. Okay, same parts of their body, different and same. Warna boleh guna color lain-lain. Boleh juga tapi kena cepat. Kalau kamu nak warna warna yang berbeza, kamu mesti cepat. Tapi kalau kamu nak cepat, kamu guna warna yang sama. Cikgu guna warna yang sama. No. Just one color. No need. Kita nak cepat ni. Kita nak cepat Tuan Yusra. Boleh? Yes. Kita nak cepat ni. Another page lagi. Ada page lain lagi. Belum siap lagi. Okay, we go to page 34. Cepat-cepat warna. Cikgu nak pergi sekarang dah page 34. Okay, page 34. Okay.
Siap cepat. Kita cepat nak main lagi ni. Cikgu pun tak sabar nak tengok. Okay, so page 34. Ni pun sama juga, kita nak kena mewarna dia. Tetapi kita letak tengok ikan ni. Ikan ni tidak ada fin. Tengok ni ekor. Tidak ada fin. So kita nak warna. Okay. Okay, this is a crocodile to fish. Fish. Okay, cikgu nak tukarlah. Tadi dah guna warna pink, cikgu nak guna warna hijau pula. Okay, so fish, warna dia betul-betul. Okay, fish. Okay, tutup mikrofon. Turn off microphone. Okay, good. Okay, the next one, number two. The missing part of the body is fin. Kedua ni, fin. Dia tak ada sirip dekat atas tu. Ada sisik, scale tu sisik. Tapi fin tu sirip. Okay, next. C. The function of the missing part of the body is for swimming or jumping. Swimming. Okay, kita warnakan swimming. Okay, next D. Okay, other parts of this animal's body are, ada tak tail? Ada, yes. So kita warnakan tail dulu. Okay, sekejap cikgu cuba dia. Tail. Okay, tail. Cikgu warna tail dulu. Ada tak body? No. Ada. Ikan mestilah ada body. So body. Warnakan body. And then, what about head? Did the fish got head? Ada, mesti ada head. Okay, head. Okay, sorry, warna dia dah berkurang. Okay, head. Does the fish have scales? Sorry. Ada sisik tak? Yes. Ada, so scale. Boleh tulis ikan. Apa tu? Di bawah boleh tulis ikan. Bukan dekat bawah. Okay. Horn tak ada, wing tak ada. Nanti dulu Ashraf Hadi, cikgu tahu kamu boleh buat cepat. Cikgu cakap kita nak buat bersama-sama. Yes, I know. Okay, kalau dah siap tunggu. Okay. Kemudian dia kata E, draw the missing parts of the fish above. So dia kata suruh lukiskan dekat ikan tadi apa yang dia tak ada. So kita lukiskan di gambar ikan yang di atas tadi. Jangan lukis di bawah tu. Bawah tu kecil. Kita nak gunakan di atas ni, ikan ni terus. Okay, so apa yang tertinggal tadi? Satu di atas dan satu di bawah dia ada fin. So, cikgu lukiskan. Yes. Okay, di atas dulu. So, di atas. Boleh lukis dia. Macam cikgu tunjuk ni. Agar cikgu besarkanlah cikgu punya lukisan ni. Okay, satu. Okay. Kemudian kita boleh buat dia punya macam ada dia punya macam ni, buat garis-garis sikit, pendek-pendek je. Okay, these are the yang above the body, di atas. Yang di bawah pun dia ada satu lagi fin, kita buat dia begini saja cukup. Okay, so down here kita pun buat garis kecil-kecil juga. Dah, ada dua saja kena lukis dekat ikan ni. Boleh? Tuan Yusra, have you done? Dah siap lukis? Okay. Cikgu harap semua boleh buat bersama-sama. Jangan terlalu cepat, jangan terlalu lambat. Sebab kalau ada yang terlalu cepat. Itu cikgu dah tunjuk tu. Buatlah sekarang. Okay. Siapa lagi? Ada lagi yang belum? Siapa yang dah cepat tu, kita tunggu kawan kita supaya kita sama-sama semua satu kelas bersama-sama. Okay, tu ingat lah lukisan dia, dekat fin dekat atas satu, kemudian fin yang di bawah. Okay, very good.
Okay, sekarang kita dah siap dah tajuk ini. Cepatlah, cikgu tunjuk ni. Cikgu belum habis lagi. Cikgu masih tunjuk ni. Ha. Cepat, Zahri Firas kena cepat buat kerja. Ha. Kenapa kecil cikgu? Hilang. Mana dia hilang? Oh, yang atas ni ke? Dah cepat. Cepat lah. Lukis guna pensel pun boleh, pensel warna pun boleh. Kalau cikgu-cikgu guna pen warna merah ni sebab memang cikgu guna warna merah. Okay. Got it? Dah? Okay, so yang kalau dah siap tu, cikgu nak minta bersedia untuk kita jawab kuis. Dah Sarif? Dah Sarif Ziras? Okey dah. Okey dah. Okey, cikgu nak buat. Why everyone can done. Ya Tuan Yusra, jangan buka mikrofon buat bunyi macam tu. Nanti kamu tak dengar cikgu cakap. Ha? Okey, cikgu nak buat satu game ni. Okey, I hope it is fun. Okey, cikgu nak dia. Okey, kita pilihkan cafe mode ni. Okey. So kamu akan jawab, kalau menjawab dengan betul, kamu akan dapat duit. Ni ni, the games end after a player reach the set cash amount. Atau dia macam mana panggil. Tu? Okay. Dengar dulu. Okay. Dengar dulu. Okay, cikgu akan bagi masa ni. Okay, time. Kawan rasa tak ada abang tolongnya. Okay, cikgu akan bagi kamu masa, cikgu akan bagi link sekejap. Kamu tengok dekat ruangan chat, cikgu send dia. Tekan je. Tekan dekat ruangan chat tu, yes. Ada ruangan chat tu. Dah. Kalau kamu tekan, dia akan minta kamu masukkan nama saja. Tak payah sign in kalau tak ada cikgu. No need for you to sign in. ID tu. ID? Okay, siapa yang ada minta ID, kamu tulis nombor ni. 990923. Tekan. Okay. Kalau kamu tekan tu, dia, tadi kalau kamu tekan tadi, dia terus kamu akan masuk. Okay. 0923. Kamu tekan dia punya link tadi. Lepas tu kalau dia kata nombor ID ni, kamu nampak tak nombor besar dekat atas ni? 990923. Ni lah nombor ID. Dekat atas ni ada nombor besar ni. Nampak tak? Itulah dia. Oh, macam mana? Okay, dekat ruangan chat. Ada tak ruangan chat? Rasa jadi kau. Pilih lah mana lain kalau rasa nak. Okay, dekat ruangan chat, kamu ada tekan link ni nak tulisan warna biru ni. Tulisan warna biru ni. Lepas sebenarnya tak ada putih. Ini tak ada tulisan biru. Tadi saya lift tadi. Masuk. Mata. Saya tak tahu, cikgu. Cikgu tak komen. Nanti saya tak ada. Apa yang tak ada? Mana biru tu tak ada. Okay, siapa yang nak cakap dulu? Cikgu nak cakap dululah senang. Saya cakap dulu. Boleh? Yes. Okay, saya nak cakap dengan Ashraf Hadi. Ashraf Hadi, what is your problem, Ashraf Hadi? Nama pendek pun boleh. Okay, next. Ashraf Hadi, apa masalah? Dapat tak? Dapat. Dapat. Okay, sekarang cikgu nak cakap dengan Adam. Cikgu nak cakap dengan Adam. Rashatu Izzah, tutup mikrofon. Abang ke tu? Abang tolong tutup mikrofon sekejap. Abang tolong tutup. Okay. Adam, are you here? Adam?
Yes. Adam, have you got into the game? Ada Adam Khairi, I saw you already. Okay, very good. Okay, lagi siapa lagi? Tuan Yusra. Okay, cikgu nak cakap dengan Tuan Yusra sekarang. Tuan Yusra, are you here? Tuan Yusra, ada tak cikgu? Tuan Yusra, ada tak? Tuan Yusra, okay. Tuan Yusra dapat tak tekan link ni dekat dekat chat ni? Saya dah tekan. Dah tekan. Pasti tekan. Ada, pasti dah masuk ke belum? Macam mana? Belum tulis nama lagi. Ah, okay, dah. Okay, sekarang balik sekali lagi. Ashraf Hadi sekali lagi. Kenapa Ashraf Hadi? Ya, Ashraf Hadi. Mana? 9-9. Okay, 9-9-0. 9-9-0-9-2-3. Ada kawan kamu Akid tulis dekat chat tu. Ha. Thank you Akid. 9-9-0-9-2-3. Thank you Akid. Okay. Sarif Iras. Ah yes, belum lagi. Cikgu belum start lagi. Kita akan start bersama-sama. Okay, cikgu nak cakap dengan Kashaf Al-Rayyan. Kashaf Al-Rayyan ada? Ada. Okay, sekarang cikgu Kashaf Al-Rayyan dengar cikgu nak tanya. Apa ni. Game ID? Okay, game ID 9-9-0. Okay, 9-2-3. Sembilan sembilan kosong sembilan dua tiga. Okey. Sembilan sembilan kosong. Sembilan dua tiga. Sembilan dua tiga. Yes. Lagi Ashraf Hadi dapat satu ke belum? Cikgu nak tolong ni sekarang. Ashraf Hadi dapat tak? Tutup dulu mic. Buat tiga sudah. Sudah. Kamu taip dekat mana tu? Booklet. Booklet. Cikgu tulis blue cat. Okay, booklet. Sekali okay, jap sekali lagi cikgu bagi dengan Ashraf Hadi. Tak apa Ashraf. Okay, ada tak dekat ruangan chat tu cikgu taip, cikgu tulis tulisan yang warna biru tu, link tu. Ada tak nampak? Ada. Tak pun tak buat kot. Tapi macam mana? Zarifiras dah kan? Zarifiras tutup. Ha, kalau dah tutup. Kau pun masuk jamnya. Ha? Belum? Tu dah ada dah nama ni kamu ni. Yang gambar kuda ni. Cikgu dah nampak dah. Kuda. Dah Zarifiras ni gambar kuda ni kamu lah ni. Belum masuk. Siapa? Tuan Yusra? Kenapa lagi belum masuk? Tulis je Tuan Yusra, tak payah tulis panjang-panjang. Tulis Yusra cukup, cikgu tahu dah siapa dia. Ashraf Hadi. Okay, cik, kamu dah tekan dia. Irham okey, Irham. Irham okey. Login ke sana? Bukan. Ada siapa Yusra dah notis tulis ni? Dekat ruangan chat, siapa tu? Ada tak? Ada bantu? Siapa tu? Ha? Zarifiras dah masuk, boleh tutup mic dulu. Bukan password ni, ID ni 9-9-0-9-2-3. Tengok ada chat. Kenapa dah masuk? Macam mana yang notis? Ha cikgu? Yes, yes. Macam mana saya nak log in? Log in? Cuba kamu tekan. Saya tak apa. Kenapa? Oh cikgu. Ya, yeah, Raisya Izzatul. Kenapa cikgu tak start dulu? Ni kan ada kawan kita belum masuk. Kita tunggu kawan sekejap. Oh. Kawan-kawan ni ada lagi yang belum masuk. Sekejap tunggu boleh? Okey, Ashraf Hadi masih lagi belum dapat masuk. Okey, Ashraf Hadi dah tekan buat tulisan warna biru ni ke? Sekarang rosak. Zarifiras dah masuk. Saya tak nampak pun sama. Ni kuda ni. Cikgu tunjuk dia tadi lagi kuda ni Zarifiras ni. Gambar kuda ni Zarifiras. Macam mana saya nak login?
Nanti, nanti cikgu tekan start baru dia start. Okay, faham. Nanti Puan Yusra lagi. Ada ada adakan link ke? Dapat tak? Puan ada tepi tu, Puan? Ada. Ada tak? Ada ada dekat ruangan chat tu ada link tak? Ruangan ada. Lepas tu ada. Dah WTP lobby maksudnya just tunggu cikgu approve je kan? Ah betul. Tuan Yusra sekejap. Tuan Yusra ada tak Tuan Yusra? Yusra ada. Ah, ada ni ikan ni ada. Oh, dia tadi lagi dia kata belum. Dah masuk. Tunggu. Kita akan mula game ni sama-sama tau. Sebab tu cikgu dia tadi cakap sama-sama bersama-sama. Okey dah start. Ah, Ashraf Hadi lagi yang sedih ni. Okey Ashraf Hadi dah tekan tulisan warna biru. Dah. Lepas tu dia keluar apa? Yang lain jangan cakap dulu. Cikgu nak tolong Ashraf Hadi ni. Zari Firas tutup mikrofon. Kuda bola tapi dekat game ID. Game ID. Dengar cikgu cakap ni. Kamu tulis ni ya. Tulis game ID ya. Okay. 990. Saya kuda bola. Dah. Lepas tu dia cakap apa? Tapi nanya si suruh. Si suruh apa? Si suruh masuk. Aik. Kamu dah tekan dah? Saya dah tekan join. Join, okay. Lepas tu dia cakap apa? Lepas tekan join dia cakap apa? Tekan error yang tapi tak dapat. Join ataupun error yang tak dapat juga. Oh dia error. Oh kalau error. Okay. Error dah. Error, okay. Kalau error, okay. Refresh tak boleh refresh ke? Ha? Dapat refresh tak? Refresh. Tahu refresh? Dah lebih masa dah ni. Tak dapat refresh. Ada tak mak dekat tepi? Ada? Mak cik dah. Mak punya tinggik. Oh, okay macam ni. Ashraf Hadi dengar cikgu cakap ni ya. Okay, nanti cikgu masukkan link ni sekali lagi dekat Google Classroom. Kamu boleh main sekali lagi. Boleh? Tadi macam hari tu pun sama juga. Yang hari tu Tuan Yusra tak dapat main kan, dia main sekali lagi. Cikgu tengok dah 50 kali. Boleh? Jangan sedih ya. Okay. Okay, cikgu akan masuk sekali lagi ni. Lepas tu cikgu hantar dekat WhatsApp group juga. Okay. Okay. So hari ni kamu tengok dulu pun tak apa. Okay, yang lain yang dah masuk aku tu kamu ready ya. Ada 18 orang. Okay, cikgu nak start sekarang. Bersedia? Cikgu nak buka music. Okay, start. Yes. Tukan yes ke cikgu? Yes. Cool. Itu boleh. Cafe. Tekan pinggan tu, kamu jawab soalan. Tekan pinggan? Tak ada tu, yang kawan kamu tadi. Jawab soalan. Mana soalan dia? Tak keluar soalan ke? Okay. Animal has horn. Which one does not? Horn. Mana yang tak ada horn? Horn yang tak ada horn. Kakak kena baca soalan. Bolehkah saya tutup? Belum. Tak apa. Stay je. Cool. Okay, awak apa? Cikgu. Macam mana main ni? Ada soalan tak? Cikgu suruh main game tu.
cikgu pada cuma main game. Bukan. Kok untuk abang. Apa nak main tapi tidak apa. Ah, nenek si pada. Cikgu aja. Nggak cakap. Bunda. Yang bunda. Cikgu akan. Kak Abah. Tapi tidak apa. Apa Lili? Akhir dengan Raisya, oh RM115 dah. Nenek saya tak pandai. Ah, tak apa, nanti cikgu bagi dekat WhatsApp ah. Ha? Ashraf Hadi ah, jangan risau, nanti cikgu bagi dekat WhatsApp. Dekat Google Classroom pun cikgu bagi juga. Sorry ah, semua haiwan. Banyak tu. Ah. Bye. Okay. Kamu jawab restock food tu. Okay, sekejap lah. Double stock. Betul? Kamu tengok cikgu dekat sini kan? Kamu tekan restock food tu. Kamu nak bagi makan dekat sana kan? Kamu tekan restock food. Kamu pun jawab, which animal has whiskers? Contohnya lion. So correct. Tekan dia. Dapat roti dengan makanan. Okay, so cikgu nak jawab lagi. Yang kedua, restock food lagi. The fish has what to swim? Fin. Lepas tu dapat lagi makanan. Okay. So, kamu nak tambah lagi roti. Okay, restock food lagi. Lepas tu kamu jawab, the animal has tusks to protect itself. Eat plant, carry trees or make loud sound. Protect ni. Itself. Okay, tekan restock food lagi. Ni belum dapat makanan lagi. So restock food. The animal has horn, which one does not have horn? Siapa yang tidak ada tanduk? Sheep, deer, horse or ox? Horse. Contohnya. Tu dah dapat makanan banyak. Okay, bagi lagi makanan ni pula nak restock. Okay, which animal has feather? Giraffe, elephant or peacock or lizard? Peacock. Okay, got it? Okay, restock food again. Kamu tekan restock food. Which animal has feather? Boleh? Tu tengok tu, dah 4,000 dah kit dah bersih. Siapa yang tak pandai tu, kamu tekan restock food. Dia akan jawab soalan. Nampak tak cikgu punya, cikgu jawab ni soalan. This animal has, okay, contohnya ada hard scale. Ada kat bawah ni ada, ada restock food. Kamu tekan restock food tu, dia akan keluar soalan. Jadi kalau kamu jawab dengan betul, which animal has beak? Siapa yang ada beak? Contohnya myna bird. So myna bird. Dapat dia tambah lagi makan-makan sini. Understand? Warna ni tadi kan. Tekan restock food tu. Restock food. Seberapa kali kamu nak jawab dia? Kamu nak pilih makanan bread saja ke? Boleh. Kalau kamu ada upgrade shop, kamu boleh upgrade shop.
Okay, so boleh. Okay. Cikgu boleh tak saya nak play game? Boleh boleh. Nanti cikgu akan send dia, dia punya link tu dekat kamu punya Google Classroom. Ha? Tengok ni 7,000 Akid, very well done. Raisha 1,600 plus and Adib also 1,500. Sorry 1,500. Ha? Ada lagi ni ah. Saya 6. Oh mungkin kamu tak nampak soalan tadi kot. Oh tak apa. Ingat ah kalau kamu nak play dia tadi kamu kena restock food. Tak apa nanti cikgu akan bagi dia punya link. Cikgu, log in ke no? Log in lah, boleh juga log in. Okey tak apalah nanti cikgu akan bagi dia punya. 71. Wah, okay 71, very good. Oh yeah, mana mana mana? Log in. Yes, log in, lepas tu masukkan ID. Okay, done. Okay, so cikgu dah terlebih dah ni masa ni. So kita dah nampak dekat sini, cikgu minta maaf. Okay. Boleh, yang lain, okay kalau tak dapat tak apa. Thank you yang bermain hari ini, cikgu rasa. Lain kali kita cuba lagi another type of game. Oh, Akid nombor satu dia gembira lah dia. Okay, so thank you semua yang hadir. Thank you. Apa tu? Ada apa-apa? Okay. Okay, thank you. Assalamualaikum. Assalamualaikum.